politik berbeza-beza. Sebab tu kita nak cegah awal-awal benda ni, barah kanser ni. Kanser keras kepala atau kanser ketegak atau kanser permusuhan yang melampau. Nabi sebut dalam hadis yang sahih, Nabi kata, alamatul munafik, Nabi kata alamat ciri-ciri orang munafik ada tiga. Dalam riwayat alamatul munafik arba'ah, ciri-ciri orang yang munafik ada empat. Salah satu di antara ciri-ciri orang yang munafik ialah bila mana dia bertengkar, bila mana dia bertengkar, dia melampaui batas. Kalau bergaduh, melampaui batas. Sedangkan para sahabat Nabi bukan tak pernah berselisih. Bukan tak pernah berselisih. No, Ali dengan Muawiyah berselisih. Namun, masing-masing mendoakan satu sama lain. Bahkan, kalau kita lihat dalam sejarah, banyak benda yang kita tak jumpa, kita tak tahu. Apabila Yazid bin Muawiyah mendapat berita kematian Husain, sebenarnya dalam sejarah, ramai orang-orang tidak sedar. Kebanyakan sejarah kita diceritakan oleh perawi-perawi Syiah yang benci kepada Ahli Sunnah. Benci kepada sahabat Nabi dan memasukkan cerita-cerita buruk kepada sahabat Nabi. Tuan-tuan ambil contoh mudahlah. Ada hadis, ada riwayat, konon-kononnya Fatimah. Konon-kononnya Fatimah lepas kematian Rasulullah sallallahu alaihi wasallam datang jumpa Umar. Ada riwayat Fatimah datang jumpa Umar. Jumpa Umar. Lepas Nabi wafat, Fatimah jumpa Umar. Umar ketika itu khalifah, bermakna Abu Bakar dah jadi khalifah.